Tak boleh nak. Oh shit. Wow, wapak best. Uhush. Bahaya. Hey guys, welcome back to my channel. So kali ni yang korang tengok sekarang ni adalah Daytona 250 CR. Kali ni aku akan naik ke Genting. Okay, untuk spek apa semua benda, korang tengok footage ni dahulu. Jom. Hello guys, welcome back to my channel Huzairi Halim. So, ni jentera di depan kita ni adalah CMC Daytona Cafe Racer 250. Nama komersial dia adalah Daytona 250 CR. CR tu actually stands for Cafe Racer lah. So, kita akan bercakap tentang spek dia dengan sangat-sangat ringkas kerana tak banyak info yang ada di dalam website dia. So, macam biasa kita akan cakap tentang engine dia lah. 250cc menggunakan twin cylinder. Nampak ni, yang kau nampak ni. Dia dua cylinder, lepas tu dia separate exhaust dia. Dia ada dua exhaust . Nampak satu kat sini, lagi sini. Okay, so dia menggunakan carburetor, bukanlah fuel injection, menggunakan starter elektrik. Kalau ikut dia punya website, dia kata ada kick and electric starter, tapi mana kicknya? Tak ada kat sini. So ada electric starter je lah. So dia transmission dia menggunakan liquid clutch. Adakah itu wet clutch? Aku tak sure. Mungkin wet clutch tapi dia tulis liquid clutch. Hanya 5 transmisi. Okay, so tak ada sampai G6 lah, 5 transmisi sahaja. Suspension bahagian hadapan dan belakang. Suspension depan ni dia gunakan ni telescopic fork 2. Panjang Dia tak bagi tahu ukuran apa-apa, aku pun tak sure. So belakang dia menggunakan double shock absorber, kiri dan juga kanan. So this one ada isi ke tak ada? Tu korang kena test sendiri. So untuk bahagian tayar pula kita sentuh So tayar menggunakan saiz 90-90 untuk bahagian hadapan, dan rim hadapan adalah 18 inci tau. So nampak dia agak besar sikit daripada sini. Tapi bahagian belakang menggunakan rim bersaiz 15 dan saiz dia adalah 130-90. Kapasitikan tangki minyak sebanyak 10 liter. Right, so bila korang nak naik ni, macam mana kedudukan dia. Lepas tu ada fuel gauge kat bawah, speedometer, odometer. This one gear indicator lah. So kalau korang nak masuk, nampak tu. Macam tu. Alright. So bahagian tangan kanan. So kat sini kita ada skill switch. This one adjuster lampu. This one electric starter. So dekat sini korang ada choke. Sebab apa choke? Sebab dia gunakan carburetor kan. So sini ada high beam. This one kat sini ada pass light. Ada pass light, signal turn indicator, and ada horn kat situ. Simple je, tak ada apa-apa elektronik. So nak start dia pula macam mana? Korang akan nampak dua kunci tau. Satu ni untuk korang lock dekat sini. Okey, lock macam tu. Bila korang dah lock ni, benda ni tak boleh pusing. Kenapa benda ni nak lock? Okey, jom kita tengok function dia. Okey, so bila dia dah hidup, dah tak unlock, inilah dia punya. Aku reach bawah tu. Okey, tengok aku reach bawah tu. Tu dia dah hidup. So macam tu sahaja. Lagi satu kunci, this one, untuk korang lock handle. Sini. Okay. Dan kunci ni juga untuk fuel tank sekali lah. So itu sedikit sebanyak info yang aku dapat. So kalau tengok daripada segi rupa dia dia macam depan dia macam nak kata chopper pun tak chopper, sebab rim dan fork dia tu tinggi panjang gila. Lepas tu saiz tayar hadapan dan belakang adalah berlainan. Kalau Cafe Racer selalunya saiz tayar belakang dan depan sama. Tapi this one 18 inci, this one 15 inci. Tapi tayar belakang besar. So dari tepi mungkin ada orang suka, mungkin ada orang tak suka. Penting aku nak korang take note adalah nampak ni, finishing dia ni kalau CMC dapat improve, better lah. Nampak ni, kat sini macam obvious sangat. Ni obvious sangat. Okay, nampak tu. Dari segi kedudukan, nampak tu, dia flat sahaja. Flat je. So dia dah ada the flatness of Cafe Racer tu punya kedudukan. So tinggi dia tak adalah tinggi, memang tak perlu mention lah, korang boleh tengok lah. Macam tinggi AS5 maybe. Mungkin rendah lagi. Berat dia adalah 160 kilo, sangat-sangat ringan. Lepas tu aku nak mention kat korang kedudukan kaki dia. Kedudukan kaki dia, bila korang duduk, kalau kita chopper style,
kaki tu akan ke depan sikit. Tapi ataupun kalau cafe racer, bagi aku dia macam kena ke belakang sikit. Tapi this one dia macam tengah-tengah. So bila aku duduk tu, sedikit lah rasa awkward. Adakah mungkin sebab aku yang tak biasa. Tapi aku rasa dia lagi better kalau dia ke belakang sikit kat situ. Kalau depan dah macam chopper sangat. Handle kena tinggi. Lain dah pula. Tu kalau cakap pasal seat dia. Seat dia ni, aku bercakap kalau untuk seorang, selesa. Kalau untuk dua orang, penunggang hadapan, mungkin sampai sini dah badan dia. Okay? Lepas tu yang belakang tu, dia akan duduk dekat area sini. So kalau korang dua-dua kecil, pilihan dua-dua kecil, penunggang pun kecil, sesuai. Tapi kalau seorang tu besar, macam seorang boleh naik. Memang dia double seat lah. Kat sini ada dia punya ni, boleh masuk. Okay, so jom kita dengar bunyi engine dia. Let's go. So macam biasa, tekan ni dulu. Alright, this one is the sound of the twin cylinder carburetor. Jom, duduk belakang. So aku tak sure korang dengar ke tak, tapi sebab ada carburetor, korang dengar bunyi macam ting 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 macam tu. So kita orang ada tanya juga kenapa dia tak guna fuel injection, tapi entah katanya demand untuk carburetor ni masih ada. Mungkin ada orang yang syahdu dengar dekat dia punya bunyi ting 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 ting. Kalau korang kat dekat mungkin dengar kot. So itu saja info yang aku dapat berkenaan dengan motor ni. So aku nak cerita kat korang macam mana maintenance dia pula. Yalah macam biasalah, untuk first service adalah 1000 km dan lepas tu korang kena naik setiap 3000 km. Interval dia adalah setiap 3000. So 1000, 4000, 7000, 10000 macam tu. Okay. So untuk kalau korang nak beli motor ni, untuk first service 1000 km yang pertama, dia akan bagi korang free service dekat kedai yang aku akan mention lepas ni, dan free service dan minyak, bukan maksudnya free labor. Untuk 1000 yang pertama. Untuk warranty pula adalah 2 tahun ataupun 20,000 km mileage. Mana yang sampai dululah. Lepas tu dia akan bagi korang satu free Crackshaw helmet. Okay. Untuk lepas korang dah beli motor ni. So untuk harga dia pula, untuk harga badan adalah 17,460. Okay, itu sebelum insurans apa semua. Selepas dah insurans adalah 18,240. Termasuk orang tiada insurans lah. Itu harga dia. Alright. So itu info ringkas. Okay, so korang layan dulu video. Aku ride. Jom. Okay, so far tak ada naik bukit sangat. Tengok naik bukit nanti macam mana power delivery dia. So kenapa aku pilih Genting? Sebab dekat Genting ni kita boleh lah check. Sebab kan sekarang waktu malam dapat tengok lighting dia punya macam mana, and then dapat tengok cornering macam mana, and then dapat tengok braking dia macam mana. Sebab nak naik Genting ni memerlukan power dan yalah cornering yang agak okey-okey juga, tayar semua. Tengoklah handling macam mana, boleh dapat lah almost semua dekat Genting ni. So katanya cornering ni sedap. So aku nak try. So kali ni aku bersama dengan geng-geng 250 juga. So Z250 Hassan, Ninja 250 Aziz, and then ada belakang aku Syafiq Z250 warna merah. Aku pun tak tahu siapa yang lead ni, aku ikut je. Okay guys, so sekarang sekarang aku guna gear 5, which is the highest gear yang dia boleh bagi. RPM dia stay dekat situ je kau nampak dekat 7,000 something nak masuk 8. Dan dia punya speed dia kat situ je, 115. Untuk top dia nak naik bukit tu agak kurang sikit. Oh, sedap. Oh, cuak. Tak boleh pergi tu. Go. Aku dah lock throttle lah ni. Cepat. Mana dia orang weh? Dah hilang tu. Uish. Wah, mula-mula aku agak cuak agak, tapi sekarang ni okey lah. Wah, agak awkward sikit lah dudukan cafe racer. Oh, tayar bulat geng, cuak tu. Oh, sedap juga lah dia punya leaning tu. Tapi itulah, korang akan rasa, mungkin kalau korang tak biasa, korang akan rasa macam paranoid. Sebab korang tahu dia punya tayar ni bolat kan. So macam cuak-cuak sikit lah. Okay guys, jom naik atas. So aku tak tahu macam mana feeling dia. Aku tak pernah lagi kona-kona guna motor macam ni. Oh. Cuak tu, geli-geli tu.
tak nampak. Aku kena buka high beam lah, tak nampak. Aku pakai gear 2 je tu. 3 sikit. Aku rasa untuk cornering nak naik ni kena gear 2 maybe. Alamak, ada kereta pula. Tak boleh lah. Oh, let's go. Uish. Cuak. Aku dah makan lane orang lah tadi. Wow, sedap siap. So far pakai gear 3. So memang kena main bontot lah. Kalau naik cafe racer ni kau kena main bontot kau. Kalau tak, aku tak tahu macam nak bawa motor ni. Nak bawa badan. Wow. Oh, ni bahaya. Wow, wapak best. Uhush. Bahaya. Oh. Tapi kan bila korang koning ni, korang cornering ni, rasa macam dia macam beralun. Tapi bukan beralun kat tayar, mungkin dekat suspension dia kan. Aku tak berapa sure. Tapi boleh lah, boleh go lah. Woohoo. Sedap siap lenjan. Okay guys, so ni jalan Sahala sedap sikit. Banyak pula kereta. Apa ni dia makan jalan macam tu? Aduh. Alah MIV ni makan jalan. Apalah. Tak pandai betul lah. Kabus.
Kabus. Oh my god. Ui, kabus bos. Weh, jangan licin weh. Jangan licin. Tak boleh nak. Oh shit. Bahaya siut. Kabus bos. Oish, aku tak tahu lah recording aku sekarang okey korang nampak ke Aduh, aku tak tahu korang nampak ke tak ni. Aku pun dah buka visor ni. Aku gosok-gosok. Oh, tak boleh tutup visor bos. Member aku Hassan kat belakang pakai spek, so aku risau kat dia. So kalau korang nampak dia punya tu mat guard tu, nampak tu? Terpecik-pecik tau air. Nampak tak kat lampu tu? Nampak kan? Nampak tak kat lampu tu? Tu. Ada orang. Ada orang tu. Aku nampak ada orang. Tu ada orang siap. Takut siap. Sampai Petron. Woo! Nasi minyak. Papa sejuk. Kau dah lah pakai spek, aku risau tu. Kau tak nampak ke apa? Hello. Petron lah. Petron mana tu? Kita dekat atas ni kat Sabah. Kalau kau dah naik atas, kau just kena turun bawah balik je. Sampai ikut je ni, ikut signboard KL kan. Lepas tapi kau jangan laju. Lepas tu nampak signboard stesen minyak, masuk je kiri. Sampai lah. Sure ni terdepan ni. Tak, memang kena sampai atas dulu. Oh. Betul lah tu. Lepas tu dia kena macam kena pusing balik juga. Macam nak Laju sangat aku orang. Aku dah lah risau malam-malam. Slow lah. Turun ni licin tau, hati-hati. Okay. Basah kabus. Aku tengah isi minyak.